Mengasuh hati, membasuh jiwa. Membasuh akal supaya kita benar-benar merasa bahawa hidup ini tidak bebas dari cengkaman Allah. Apa yang Allah mahu akan terjadi, bukan apa yang kita mahu. Apa yang kita hajat dan apa yang Allah hajat kadang-kadang tidak bercantum. Ini tolong balik taat dengan Allah. Biar makannya sikit, jangan amalnya sikit. Kita keluh kesah makannya sikit, kami tak makan. Tak kisah kita, aku solatnya sikit. Baca Qurannya sikit. Siapa pun tak nak hantar bantuan? Kerana kamu mengharap dengan manusia. Allah kata bila kamu harap dengan manusia, aku serahkan hidup kamu dengan manusia. Kamu tak ada tangan. Walaupun jerit-jerit atas bumbung atas mana. Allah Maha berkuasa. Pertolongan Allah sangat dekat. Berapa orang yang nampak air nak naik, ya Allah, ya Tuhan bantu kami. Maka yang dapat ruang di masjid, anda sudah dipilih untuk masuk syurga. Taubatlah. Kerana anda ditempatkan tidak di sekolah, tidak di dewan mana-mana, tidak di padang mana-mana. Dipilih masuk ke rumah Allah. Tapi rata-rata tak rasa itu penting. Solat hajatnya tak jadi. Yasinnya tak banyak. Yang paling penting nak makan apa? Dijaga makan jasad tapi tak dijaga makan imannya. Tak dijaga makan akidahnya. Tidak dijaga santunnya dengan Allah setelah mendapat ujian. Ujian ini adalah sebahagian daripada hadiah dari Allah. Maka bangun balik kekuatan. Yang sudah kena, yang belum kena, yang akan kena, kita tak tahu. Tak tahu. Kita kata hari ini tak kena. Pusingan kedua, pusingan ketiga, kita tak tahu. Sama juga coronavirus. Orang sana kena, orang sini kita tak apa. Tiba-tiba dah dalam rumah. Kerana yang kena adalah pilihannya Allah. Rumah tinggi mana, lapis mana, naik sampai atas. Okey. Sebab itu kata Sungai Loi masih tak boleh masuk. Bukan sudah hantar berlori-lori barang. Tapi masih tak boleh sampai. Itu mahunya siapa? Jangan kita kata siapa punya kawasan ni, kata dia mana orangnya, mana itu, mana. Mana Allah? Ini yang kena cari. Di mana Allah di hati kamu? Di mana Allah dalam hidup kita? Di mana Allah dalam pekerjaan kita? Di mana Allah dalam kita mendidik anak? Kita tak masukkan perintah Allah, peraturan Allah, peranan Allah, sentuhan Allah dalam hati anak-anak. Okay. Akhirnya bila berlaku perkara-perkara ini, cemasnya 10 kali ganda dengan orang-orang yang beriman. Anak muda yang tak solat jumlahnya menggunung. Sebab itu Allah sudah tidak lagi banyak belas kasihan. Bagi dulu. Kalau bagi ini pun yang pertama tak load, yang kedua tak load, ketiga kemungkinan besar tsunami. Kita tak tahu. Kalau ini yang dapat menjemput orang-orang beriman untuk berjumpa Allah. Seperti mana yang berlaku di Aceh. Semua yang baik-baik diambil semua. Sehingga memberi pengajaran kepada semua yang tinggal. Bersatu, tak mau gaduh. Kalau tidak, tak habis-habis bergaduh. Aceh merdeka, anak Aceh merdeka. Perang berpuluh-puluh tahun. Setelah berlaku tsunami, diambil semua yang baik-baik. Diambil semua yang bagus-bagus. Baru yang tinggal memikirkan mengapa terjadi di Aceh. Apa yang Allah nak belajar dari Aceh. Sebab itu pengalaman 10 hari, 5 hari di Bandar Aceh, tempat-tempat kejadian, dan 5 hari lagi bertemu dengan mangsa-mangsa yang dapat diselamatkan di mana-mana pun yang berada ketika itu sampai ke Jakarta. Ini kekuatan-kekuatan yang kita harus belajar. Bahawa Allah tidak pilih kamu warak, tak warak, jalan semua. Okay, masjid yang banyak pantang larang SOP bergantang-gantang, masuk. Tak payah scan. Tak payah emas. Tak payah ketepek. Tak payah suhu. Kamu kata SOP kamu bagus. SOP aku lebih bagus. Ni yang kita harus belajar. Ke pusat hiburan tak ada pun SOP.
Saya baru minggu sudah bawa anak pergi water park Bangi. Berlambak. Sikit pun tak kisah jarak. Sikit pun tak kisah mas. Tak ada siapa ambil pot kata orang. Kenapa yang fokus sangat dengan masjid ni? Bilang kira pakai jari, kamu boleh, kamu tak boleh, kamu boleh, kamu tak boleh. Berapa ramai anak muda, anak kanak-kanak yang patutnya solat Jumaat sudah tidak lagi solat Jumaat. Hangga lupa ke Jumaat. Kerana pantang larang yang kita kata takut dengan manusia tapi tak takut dengan Allah. Tak ramai yang fight. Tak ramai yang hantar surat. Kenapa nak masjid berkira sangat? Dah tengok kat supermarket berlambat-lambat. Tengok kat mall gantang-gantang. Ini kekuatan harus kita mencabar masjid. Kalau semuanya bersatu. Kenapa pantang larang besar sangat dengan masjid? Sehingga dikira-kira, dipagar, catu macam kastang. Okay. Ini Allah marah. Allah murka. Ada yang dimatikan, ada yang dihidupkan. Mudah-mudahan dia menjadi satu daripada hadiah untuk kita berfikir. Mengasuh hati, membasuh jiwa. Membasuh akal supaya kita benar-benar merasa bahawa hidup ini tidak bebas dari cengkaman Allah. Apa yang Allah mahu akan terjadi, bukan apa yang kita mahu. Apa yang kita hajat dan apa yang Allah hajat kadang-kadang tidak bercantum. Maka dengan sebab itu kepada semua mangsa, memang harapkan kalau yang ada di sini bertolong balik taat dengan Allah. Biar makannya sikit, jangan amalnya sikit. Kita keluh kesah makannya sikit, kami tak makan. Tak kisah kita, aku solatnya sikit. Baca Qurannya sikit. Siapa pun tak nak hantar bantuan. Kerana kamu mengharap dengan manusia. Allah kata bila kamu harap dengan manusia, aku serahkan hidup kamu dengan manusia. Kamu tak ada tangan. Walaupun jerit-jerikau atas bumbung atas mana. Allah Maha berkuasa. Pertolongan Allah sangat dekat. Berapa orang yang nampak air nak naik, ya Allah, ya Tuhan bantu kami, ya Allah. Bagi kami sempat begitu dan sempat begini, ya Allah. Bagi sempat keluar, sempat selamatkan apa yang patut, ya Allah. Tak ada. Kelang kabut, sayang barang, sayang kata. Tapi tak sayang iman. Sedangkan ketika itulah paling senang untuk suntik pada anak Allah ada. Apa yang terjadi maunya Allah. Kita redha dengan apa yang Allah bagi, Allah ganti dengan yang baru. Jangan susah hati ada keretanya hanyut, tapi susah hatilah imannya hanyut. Kita tak tahu bila lagi kita nak insaf.